Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada agenda daily.com. Zafrul dilantik Bendahari UMNO Selangor. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dilantik sebagai Bendahari Badan Perhubungan UMNO Negeri Selangor. Badan Perhubungan UMNO Negeri Selangor dalam kenyataan memaklumkan pengurusinya Datuk Megat Zulkarnain Omardin turut melantik Datuk Abdul Muttalif Abdul Rahman sebagai Setiausaha Badan Perhubungan UMNO Negeri dan Datuk Dr. Muhammad Zaidi Mat Zain sebagai Ketua Penerangan Badan Perhubungan UMNO Negeri menurut laporan bernama. Pelantikan itu dibuat semasa mesyuarat pertama Badan Perhubungan UMNO Negeri itu semalam selepas pemilihan parti selesai pada 18 Mac lalu. Mesyuarat itu juga mengambil ketetapan yaitu UMNO Selangor akan terus mendukung Kerajaan Perpaduan Malaysia dan komited untuk memastikan keutuhan kerjasama dalam kerajaan ini demi kestabilan negara. Menurut kenyataan itu, UMNO Selangor mengambil maklum perjalanan Sekretariat Kerajaan Perpaduan Malaysia dan akan mewujudkan jawatan kuasa Kerajaan Perpaduan peringkat negeri dalam masa terdekat serta mengadakan program bersama pemimpin kerajaan negeri. Selain itu, UMNO Selangor turut memutuskan rangka kerja dalam penyediaan jentera di setiap peringkat dan memulakan gerakan di setiap pusat daerah mengundi PDM serta meneruskan perundingan bersama Pakatan Harapan Selangor dalam menentukan pengagihan kerusi-kerusi bagi menghadapi PRU Negeri Selangor.